Usah terlalu enak dibuai mimpi. Biarpun Parti Amanah Negara Amanah baru sahaja mengumumkan perubahan barisan kepimpinan baharu di peringkat negeri termasuk naib presidennya Adli Zahari yang kini dilantik sebagai pengerusi Amanah Kelantan, namun ia belum mampu menjadi magnet untuk menarik sokongan rakyat terutama orang Melayu Islam terhadap parti itu. Malah Ketua Pusat Pengajian Hubungan Antarabangsa Fakulti Undang-Undang dan Hubungan Antarabangsa Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA Dr. Husin Yusri Zawawi berkata, beliau melihat Amanah sekarang bukan hanya kelihatan lesu, malah tidak mempunyai faktor wow bagi menarik orang Melayu Islam menyokong parti sepihan PAS itu. Husin Yusri menjelaskan biarpun ada perubahan dari segi pucuk kepimpinan negeri, namun transformasi berkenaan belum tentu membuahkan hasil yang baik jika Amanah tidak mempunyai strategi tepat bagi meraih sokongan rakyat terutama pengundi Melayu, golongan atas pagar dan generasi muda. Ini kerana saya melihat Amanah ini tidak begitu menyelah. Sebab itulah mereka memerlukan strategi jangka pendek mahupun panjang dan wow factor yang boleh menyebabkan rakyat menyokong mereka pada masa depan. Walaupun Amanah dilihat sukar untuk bertapak memberi saingan kepada PAS di Kelantan, Terengganu dan Kedah sekarang, namun perkara itu bukan suatu perkara mustahil jika mereka mempunyai strategi yang tepat dan berkesan, katanya seperti dilaporkan Sina Premium. Husin Yusri berkata Amanah mampu memberikan saingan kepada PAS di Kelantan, Terengganu dan Kedah jika mereka berani melakukan transformasi dan perubahan pucuk kepimpinan di peringkat umbi bermula dari pemimpin sayap pemuda dan wanita hingga ke peringkat negeri. Beliau melihat satu daripada kelebihan dan merit dimiliki Amanah berbanding PAS sekarang ialah parti itu kini menjadi sebahagian daripada kerajaan yang dipimpin oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun, Husin Yusri melihat barisan kepimpinan Amanah ketika ini gagal memanfaatkan kelebihan berada dalam kerajaan perpaduan untuk menarik lebih ramai pengundi terutama orang Melayu Islam dan anak muda supaya bersama dengan perjuangan mereka. Berikutan itu, beliau berharap pelantikan Adli yang juga Timbalan Menteri Pertahanan dapat memberikan suntikan baru kepada Amanah Kelantan untuk menarik sokongan pengundi terutama golongan muda kepada parti itu dalam pilihan raya umum ke-16 nanti. Sementara itu, pensyarah Pusat Perdana Fakulti Teknologi dan Informatik Razak Universiti Teknologi Malaysia UTM Profesor Madya Dr. Mazlan Ali pula berpandangan pelantikan pengerusi Amanah Negeri adalah seimbang antara tokoh muda dan pemimpin veteran. Sebagai contoh, kata Mazlan, pemilihan Senator Muhammad Hasbi Muda selaku pengerusi Amanah Terengganu yang dilihat mewakili generasi muda sekaligus menunjukkan keterbukaan pucuk pimpinan parti berkenaan. Beliau berkata tindakan itu perlu kerana biarpun ditubuhkan sejak 2015, namun Amanah belum mampu memperlihatkan keputusan membanggakan dalam pilihan raya di Terengganu. Malah pengaruh PAS dilihat semakin kuat semasa PRU15 lalu. Parti itu melantik Adli sebagai pengerusi Amanah Kelantan kerana kita dapat lihat pengaruh Pakatan Harapan. PH masih belum dapat menembusi kubu kuat PAS kecuali mereka berjaya menang hanya satu kerusi pengundi campuran di Kota Lama dalam pilihan raya negeri PRN baru-baru ini. Saya tidak terkejut Amanah boleh menang di kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Kota Lama kerana ada ramai pengundi bukan Melayu tinggal di situ. Namun di kawasan lain, mereka masih gagal menyaingi pengaruh PAS, kata beliau. Justru Mazlan melihat pelantikan Adli adalah satu percubaan atau bahan uji kaji Amanah untuk melihat sama ada bekas Ketua Menteri Melaka itu mampu menjadi faktor wow mendorong rakyat Kelantan menyokong parti itu pada PRU16. Lantaran nasihat dan pandangan yang diberikan secara ikhlas oleh para penganalisis dan pemerhati, sewajarnya untuk Amanah segera keluar dari zon selesa yang dilihat semakin menjadi-jadi setelah berada dalam kerajaan. Semoga dengan pelantikan Timbalan Presiden baharu, Datuk Seri Mujahid Yusof akan membawa sinar dan semangat baharu untuk Amanah terus memikir dan mengatur strategi bagi menambat hati rakyat. Pembaharuan diperlukan bukan sahaja dalam carta organisasi tetapi fokus terarah kepada kemajuan dan keterampilan parti perlu diberi perhatian. Percayalah, Akar Umbi masih menaruh harapan yang tinggi untuk terus melakar kejayaan. Usah terlalu enak dibuai mimpi.